Nama saya Ken Merja, saya berasal dari kampung ini. Sejak dari saya lahir di sini. Dalam rumah saya ada tiga keluarga. Anak saya nombor 3, nombor 4, mereka sudah kahwin. Yang nombor 3, anak dia 4, termasuk bapa dia 6 orang lah. Anak ke nombor 4, anak seorang, masuk bapa dengan ibu dia 3 orang. Kami tinggal rumah itu 11 orang. Cara kehidupan saya, cara biasalah orang kampung, cari makan dekat kampung, cari apa-apalah dalam hutan. Mbak Merja tak ada kerja luar lah, hanya di kampung ini saja untuk cari makanan dan lain-lain lah dari hutan. Bagi Ken Merja, tanah itu penting lah, sebab tanah itu, tanah dan hutan, tanpa tanah tanpa hutan. Tapi kalau ada tanah ada hutan penting bagi Ken Merja, sebab pencarian Ken Merja dalam hutan, cari makanan. Bukan kami nak cari dekat bandar, nak cari dekat hutan, sebab katakan kalau tak ada lawuk, pawuk saya, kami masuk hutan cari pucuk-pucuk, babi, siamang, jelutung, sok, kerokah. Ramailah lagi makanan dari hutan. Dari sungai pun kami guna dari hutan. Lain dari itu pun kami guna hasil dari hutan juga. Kami bergantung dari hutan. Kalau tiada hutan, orang asli tak boleh hidup lah. Kes yang telah dan masih lagi berjalan dan sedang berlaku di kampung kami ialah kes yang kami kenali sebagai kes pencerobohan kawasan tadahan air, di mana kawasan tadahan air kami telah ditolak untuk pihak Kampung Poh Plantations untuk menjalankan penanaman kelapa sawit dan juga penanaman kelapa pandan. Hari pertama kes ni, kalau tidak silap saya, ialah 21 November 2004, di mana kami telah pergi ke kawasan yang ditolak dan kami mendapati beberapa orang pekerja dari syarikat Tiong Well Sendirian Berhad sedang menjalankan kerja-kerja pembersihan. Kami SPNS bersama dengan orang kampung macam membuat siasatan lah. So selepas kami buat laporan polis, kami hantar surat rasmi untuk membantah secara bertulis lah. Sampai sekarang macam kerja-kerja untuk menceroboh kawasan ini diberhentikan sehingga ke tarikh yang tidak ditentukan lah. Dong gambar. Kepentingan kawasan ini yang paling utama ialah seperti yang kita tahu, kawasan tadahan air. Jika kelapa sawit ditanam, sudah tentunya baja dan racun akan digunakan, dan baja dan racun ini sudah tentu akan mengalir ke kawasan punca air. Dan itu yang paling utama yang orang kampung tentang, orang kampung pertahankan supaya kawasan ini tidak dibersihkan. Pembangunan untuk mereka, tetapi kemusnahan untuk penduduk orang asli di sini lah. Kuari ini sejak 1992, kuari ini akan nak ditubuh lah ya. 1 jam akan tubuh. Jadi
kami dah cuba tak bagi dia buat kuari lah. Sebab cucuk tanaman kami banyak yang musnah. Jadi masalah ini, tapi dia orang kuat juga. Sampai tahun 1993, dia orang dah start operasi. Kuari ini memang sejak dulu lagi. Dia orang tak berhenti langsung. Kadang sampai pukul 11 malam, 11.45, kadang sampai pukul 3 pagi pun ada. Jadi di sinilah orang-orang saya, anak-anak buah saya memang risau tentang ngabuk, tentang bunyi bising. Jadi masalah ni cakap, itulah dia. Dah lama saya dah hantar surat dengan kerajaan, Dalam Menteri Besar, Datuk Seri Muhammad Isa dulu. Tapi dia tak jawab. Saya haraplah perkara ni, kalau dapat kuari ni, minta tutuplah dengan serta-merta. Masalah ini masih lagi berterusan, iaitu perjuangan orang asli Kampung Sebit ini masih lagi dalam perjalanan, tidak ada sampai penamatnya. Bagi saya tidak akan putus asa dalam perkara ini. Saya akan cuba juga bagaimana cara untuk memberikan suasana Kampung Sebit ini pulih seperti sedia kala, terutama sekali kuari ini mestilah ditutup. Mereka kata itu di luar tanah reserve orang asli. Sungguh pun di luar tanah reserve orang asli, tapi itulah tanah saka dia, kerana mereka sudah usahakan lebih awal lagi kawasan itu. Jadi bila mereka sudah awal mengusahakan kawasan-kawasan ini, memang itu menjadi hak kami, memang jadi hak orang asli di situ. Tapi mengapa mereka tidak ambil kisah tentang perkara ini, kan, pihak-pihak tertentu. Mereka ambil tanah ini seperti kami ini tidak ada hak pula dalam ke atas tanah itu yang kami dah usahakan sekian lama, kan. Sedangkan tanah itu ialah tempat tinggal kami. Kalau tidak ada tanah, bagaimana kami nak tinggal? Ini satu perkara yang penting kepada kami, bahawa tanah itu adalah penting kepada kami. Sebab tanah yang dah mereka sudah ambil ini, kami harap mereka dapat gangkan semula semacam mana mereka telah ambil. Kes yang berlaku sekitar pada tahun awal 95, iaitu terlibat dengan satu jajaran lebuh raya daripada Subang ke Nilai. Itu lingkaran tengah KLI yang saya faham lah. So pada ketika itu terlibat dalam 42 ekar kawasan yang sedia ada ni. Jadi sebanyak 13 buah rumah penduduk kampung sini yang terlibat ketika itu. Pada itu kita telah menubuhkan satu jawatankuasa kampung lah pada sekitar tahun awal 95. Setelah kita membuat bantahan dan kemudian kita tunggu tarikh perbicaraan yang pertama, iaitu di Mahkamah Tinggi Shah Alam lah, tahun 2000. Lepas tarikh 2000, sekian kita 2001 lah, dan berakhir di Mahkamah Tinggi baru-baru ini, di Mahkamah Rayuan Putrajaya sekitar tahun 2005 baru ni, September lepas. Bukan hanya hak untuk menduduki, tapi hak kepunyaan. Bermakna pampasan yang dibayar adalah selaras atau sama dengan orang lain. Di mana dia ada satu title, tuan punya tanah, jadi pampasan mesti serupa dengan tuan punya tanah. Orang yang patut menjaga kebaikan orang asli telah sebaliknya membenarkan mereka diusir dengan cara ini, di mana rumah mereka diroboh, di mana balai adat mereka, balai raya mereka diroboh. Jadi prinsip ini terpakai untuk semua orang asli. Jadi ini adalah satu keputusan akan menolong seluruh orang asli. The traditional perception of the authorities has been that the orang asli do not have rights to the traditional land, that they're only tenants at will. However, as the recent Court of Appeal decision came out very clearly, orang asli do have customary rights to their traditional lands, and those rights are equivalent to title rights, as if they had paper title.
There are two kinds of land cases. One is institutional, one is created by the government. Wherein in the past they were supposed to gazette or recognize Orang Asli traditional lands. Somewhere along the line, especially after 1997, many of these lands were degazetted or reclassified as state land or forest lands or whatever lands, without in most cases Orang Asli's knowledge. The other one is individuals and companies and private corporations taking over Orang Asli lands with the usually collusion of the government authority on the understanding that those lands do not belong to the Orang Asli, they all belong to the state. The Jabatan Orang Asli or Jabatan Hal Ehwal Orang Asli, JOA as Orang Asli called it, unfortunately whenever it comes to a land dispute on Orang Asli lands, the JOA is always brought in and it takes the side of the government, which is wrong. And this is exactly what happened in the Adong case in Johor and in the Sagong Taksi case in Dengkil. By right, because of the Sagong Taksi decision up to the level of Court of Appeal, all traditional lands of the Orang Asli are to be recognized as indigenous lands, as Orang Asli lands, with full rights to it. And that not only applies to Semenanjung Malaysia, but also Sabah and Sarawak. So actually, even though we have very clear statements from 4 judges in 2 courts, the state and the federal governments have not really recognized Orang Asli rights to land. That's the reality, unfortunate reality. Kita tahu semua orang sebenarnya membawa peta dalam minda ataupun ingatan mereka lah. Jadi pemetaan komuniti ini adalah satu proses untuk menghasilkan satu dokumen dalam bentuk kertas ataupun peta lah untuk digunakan menunjukkan kepada pihak kedua atau pihak ketiga tentang kawasan tradisi. Bagi orang asal, peta menda ini berbentuk seperti legenda, cerita-cerita tentang satu kawasan itu. Sebab tradisi orang asal semua dalam maklumat lisan. Jadi bagikan sudah jadi satu norma lah, satu norma pada masa kini bahwa semua kita perlu ada dokumen hitam putih, orang kata. Penting juga untuk orang asal untuk tahu apa aspek guna tanah yang digunakan untuk membolehkan mereka menjalankan pengurusan yang efektif untuk kawasan mereka lah. Selain itu, peta-peta komuniti juga adalah satu dokumen yang penting untuk generasi yang akan datang. Kalau tidak ada dokumen ini, mungkin generasi yang akan datang tidak akan tahu apa ataupun bagaimana keadaan yang sebelumnya lah. Mungkin 20-30 tahun yang akan datang, satu kawasan Orang Asli ini mungkin sudah jadi pekan ataupun sudah jadi bandar. Thank you.